Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin 1.30, 5 Julai anda bersama saya Fatin Hamimah Yusof, tajuk utama tengah hari ini. Tukang kebun disyaki ceroboh asrama perempuan dan cabul pelajar. Juga 6 lot kedai perabot 2 tingkat hangus. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis menahan seorang tukang kebun kerana disyaki menceroboh dan mencabul seorang pelajar perempuan tingkatan 5 di sebuah asrama sekolah di Kemaman, Terengganu semalam. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Hanyan Ramlan berkata, dalam kejadian awal pagi semalam, lelaki berusia 32 tahun itu memakai topeng muka dan bersembunyi di bawah katil sebelum menghampiri tiga pelajar perempuan berkenaan. Ketika kejadian, suspek dikatakan meminta telefon bimbit sambil meraba seorang daripada pelajar terbabit. Dia turut mengugut pelajar berkenaan supaya berdiam diri dan mengancam dia mempunyai pisau. Bagaimanapun, pelajar terbabit nekat menjerit, meminta tolong dan melarikan diri. Suspek dipercayai mengejar pelajar terbabit sebelum melarikan diri. Kejadian itu diketahui warden asrama selepas menerima pesanan WhatsApp daripada pelajar perempuan tingkatan 5 kira-kira jam 3.15 pagi. Siasatan awal mendapati pagar asrama telah dipotong selain sebilah pisau ditemui di bawah katil pelajar. Suspek akan dibawa ke Mahkamah Magistrat hari ini untuk ditahan beriman bagi membantu siasatan. 165 individu ditahan atas kesalahan ingkar arahan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP semalam. Daripada jumlah itu, 96 individu terbabit dalam aktiviti pub dan kelab malam. Dalam satu kenyataan, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, 67 lagi membabitkan individu melanggar SOP dan 2 lagi individu terbabit dengan aktiviti kehadiran orang awam yang menyukarkan penjarakan sosial. Ia hasil pemantauan pasukan bertindak operasi pemantauan diketuai Polis Diraja Malaysia PDRM yang melakukan 61,727 pemeriksaan semalam. Pemantauan dilakukan di 3,786 pasaraya, 5,498 restoran serta 1,733 penjaja, 1,007 kilang dan 3,569 bank dan 741 pejabat kerajaan. Tidak terkecuali 1,204 terminal pengangkutan darat, 259 terminal pengangkutan air serta 88 terminal pengangkutan udara. Enam lot bangunan 2 tingkat yang dijadikan kedai perabot di Jalan Berserah Kuantan musnah dalam kebakaran tengah malam tadi. Tindakan pantas bomba dapat menyelamatkan 4 lot kedai sederet dengan premis menjual perabot terbabit dari turut terbakar. 4 jentera bersama 29 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Kuantan dan Indra Mahkota bergegas ke tempat kejadian sebaik menerima panggilan kecemasan pada jam 12.20 tengah malam. Sebaik tiba, api sedang marak dan memusnahkan sebahagian besar premis terbabit. Anggota bomba mengambil masa hampir sejam untuk mengawal kebakaran. Oh, setakat ini pihak bomba berjaya lah mengawal kebakaran tersebut daripada merebak ke bahagian bersebelahan dan juga bahagian belakang. Dan alhamdulillah lah, tidak ada sebarang kecederaan. Kebakaran memusnahkan hampir 80% bangunan kedai 2 tingkat ini. Punca dan jumlah kerugian masih disiasat. 8 kereta hangus dalam satu kebakaran di bengkel membaiki kenderaan di Jelutong Pulau Pinang petang semalam. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Pulau Pinang berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian di Jalan Maklum pada jam 6.11 petang. Api dapat dikawal kira-kira jam 6.30 petang. Bengkel berkenaan terbakar 60% namun 8 kereta yang dimasukkan untuk tujuan pembaikan musnah. Siasatan awal mendapati berlaku letupan kecil sebelum kebakaran dipercayai berpunca daripada sisa minyak dan gas yang masih aktif. Tiada kebilangan jiwa dilaporkan.
Perairan Thailand dan Perhentian menjadi lokasi tumpuan operasi mencari dan menyelamat dua lagi mangsa bot terbalik di perairan Kuala Kemasin, Kelantan yang masuk hari ketujuh hari ini. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Kelantan, Kapten Muhammad Nur Syam Asmawi Yaakob berkata, operasi mencari hari ini menggerakkan aset laut dengan memperbesarkan lagi sektor pencarian daripada keluasan 450 batu nautikal kawasan pencarian semalam. Tambah beliau, melalui sistem pencarian yang digunakan menunjukkan ke arah Thailand, namun mangsa ke-6 dijumpai di kedudukan bearing 073 arah perairan Perhentian. Namun pihaknya juga memaklumkan mengikut nelayan dan pemancing, bacaan mereka juga berbeza berdasarkan pengalaman mereka di laut. Pihaknya mengambil kira semua pandangan dan menumpukan di dua kawasan perairan berkenaan berdasarkan logik dan petunjuk yang ada kerana arus dan pergerakan laut adalah berbeza setiap masa. Justru itu, kerjasama terus diperkukuh antara pihaknya dengan penguatkuasa Thailand dan Terengganu selain meminta nelayan atau pemancing di kawasan itu membantu mengesan dua mangsa berkenaan. Sebahagian bumbung bangunan sekolah, bangunan blok C di Sekolah Menengah Kebangsaan Derma di Kanga Perlis runtuh dipercayai berpunca daripada keadaan struktur yang sudah lama rosak dan reput akibat dimakan anak-anak. Kejadian yang berlaku jam 12.20 tengah hari semalam disedari pengawal keselamatan sebelum memaklumkan perkara itu kepada pengetua sekolah. Pemangku Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri JPN Perlis, Muhammad Abdul Ghani berkata, kawasan yang terjejas hanya melibatkan bilik mesyuarat sekolah. Sebagai langkah awal, pihak sekolah memasang pita keselamatan setelah mendapat nasihat daripada Jabatan Kerja Raya JKR. Jadi, selepas kejadian itu, pihak JKR, kumpulan pihak JKR telah turun. Kita telah memanggil JKR dan turun, telah pun JKR Elektrik telah pun memutuskan apa talian elektrik lah. Dan sekarang ini insyaAllah kita dah maklumkan kepada Kementerian Pendidikan di bahagian aset untuk mengambil beberapa tindakan lah. Dan yang penting tu ialah kejadian, semasa kejadian tu tak berlaku apa-apa aksiden. Semuanya keadaan selamat dan kita terkawal. Jadi mungkin persekolahan besok ni, bangunan ni kita akan tutup dulu lah. Kejadian itu telah dipanjangkan kepada pihak Kementerian Pendidikan untuk tindakan susulan. Setakat ini pihak JKR masih membuat tafsiran kerugian. Difahamkan sesi persekolahan bagi pelajar tingkatan 5 dan 6 yang bermula sejak 24 Jun lalu akan berjalan seperti biasa esok. 12 peniaga kraftangan di bangunan Stadhouse di Bandar Hilir Melaka diarah mengosongkan premis perniagaan mereka oleh Perbadanan Muzium Melaka Perzim. Arahan itu dikeluarkan susulan dakwaan terdapat rekahan di dinding bangunan sejarah itu. Menurut peniaga, surat arahan diterima akhir bulan lalu. Mereka hanya diberi tempoh sebulan untuk mengosongkan premis. Situasi itu menyebabkan mereka berasa tertekan selepas kira-kira 3 bulan tidak dapat menjalankan perniagaan susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sejak Mac lalu. Dakwa peniaga, 3 notis berbeza dikeluarkan sejak beberapa bulan lalu dengan kali terakhir diterima 29 Jun lalu tanpa sebarang perbincangan dengan mereka. Tiga, kita dah berapa bulan kita tak meniaga. Pandangan PKP 3 bulan tak meniaga. Habis nak sambung lagi dekat 1 bulan lagi dia kasi tak meniaga. Ini sampai ke 31 nak tambah lagi dekat 2 bulan tak boleh meniaga. Mana kita nak cari menampung ekonomi kita? Kita untuk cari makan saja. So kenapa sekarang nak ambil balik dari kita ni? Ya, nak nangis ni. Okey, sedih dekat dalam ni. Tiap hari kita ada hutang tau, mau bayar rumah, mau bayar kereta, tak cukup nak pakai anak, nak ke sekolah, macam mana ni? Mengikut notis Perzim, semua gerai kraftangan berkenaan perlu dikosongkan bagi membolehkan Jabatan Warisan Negara menjalankan pemeriksaan terperinci mengenai kerosakan bangunan. Kerja konservasi akan dilakukan bagi memastikan bangunan tumpuan pelancong itu terpelihara dan dalam keadaan selamat. Bangunan Stadhouse diisytiharkan sebagai warisan kebangsaan di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 yang merupakan bangunan kategori 1 dalam zon teras Tapak Warisan Dunia Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan UNESCO.
Taman Tasik Titi Wangsa Ibu Negara dibuka semula untuk kunjungan orang ramai mulai semalam setelah ditutup pada 28 Mei lalu. Sebagai langkah pencegahan penularan COVID-19, susulan jumlah pengunjung yang semakin ramai di kawasan itu, bagaimanapun waktu operasi Taman Riadah berkenaan dihadkan iaitu antara jam 7 pagi hingga jam 7 malam setiap hari. Ikuti tinjauan Amirul Hakim Lokman. Seawal jam 8 pagi, kelihatan orang ramai mula tiba ke Taman Tasik ini untuk melakukan aktiviti kesihatan dan beriadah. Keterujaan setiap pengunjung dapat dirasai dengan melihat kepada kawasan taman berkenaan yang sesak dengan kenderaan dan boleh dikatakan ratusan pengunjung dari pelbagai lapisan umur memenuhi ruangan taman. Aktiviti yang dibuka ini baguslah. Aktiviti yang dijalankan baguslah. Kita dapat beriadah kan. Kita pun dah lama tu kurung jaga rumah. Semalam pun baru buka. Saya tengok. Okeylah, tapi cuma penjarakan tu masih tak ni lagi dah. Pasal kalau kita tengok sekarang pun, dia bawa anak-anak kecil-kecil. Sebagai mematuhi prosedur operasi standard SOP dan norma baru, pengunjung juga dinasihatkan membawa telefon pintar kerana mereka dikehendaki mengimbas kod pendaftaran aplikasi MySejahtera atau KL Step di setiap pintu masuk. Tapi malangnya, notis berkenaan seperti tidak diendahkan dan pengunjung hanya masuk tanpa langsung memberi perhatian terhadap notis yang dilekatkan di pintu masuk. Menurut Dewan Padaraya Kuala Lumpur DBKL, aktiviti secara berkumpulan seperti berkelah, berhimpun untuk keraian dan sukan berpasukan adalah ditegah. Masih mengecewakan apabila pemantauan saya mendapati ada keluarga yang berkelah sambil menikmati juadah di samping membawa anak kecil. Bila ditanyakan, ini jawapannya. Datang sini nak buat apa? Kita orang. Kita jogging, lepas tu piknik. Piknik je. Bukan piknik tak boleh kat Taman Tasik? Sebab kita family. Oh, family. Ha. Tapi kan memang berkelah tak boleh. Siapa yang jawab? Manakala pengunjung yang berada di kawasan tumpuan ramai pula tidak menggunakan pelitup muka dan jarak kedudukan di antara mereka pula kurang dari 1 meter. Jadi, di manakah kawalan kendiri yang harus diamalkan ketika berada di tempat awam? Oh. Memang susahlah kalau nak berlari menggunakan pelitup muka, tapi bila dah berhadapan dengan ramai orang tak salah untuk kita pakai sebab ia salah satu langkah kawalan kendiri. Okey bang? Pematian saya di Taman Tasik Titi Wangsa ni sememangnya pematuhan terhadap SOP sangat tidak memuaskan. Mungkin baru saja dibuka nak ditutup balik. Macam mana? Amir Hakim Lokman, TV3. Seterusnya, selepas lebih 3 bulan sunyi daripada kunjungan pelancong, Menara Kuala Lumpur kembali diserbu warga kota. Pengunjung tempatan dan segelintir pelancong asing mengambil kesempatan melawat Menara Kuala Lumpur sempena kempen We Are Free masuk percuma sepanjang bulan ini. Ikuti tinjauan wartawan Nur Asrina Muhammad Noor. Majlis pelancaran promosi We Are Free masuk percuma disempurnakan oleh Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia, Datuk Dr. Jeffrey G. Kitingan. Promosi menawarkan masuk secara percuma ke pelantar pemandangan tertutup atau observation deck bermula Rabu lalu sehingga 31 Julai ini. Selain itu, diskaun 50% turut ditawarkan kepada pengunjung yang ingin naik ke pelantar yang lebih tinggi atau lebih dikenali sebagai sky deck dengan ketinggian 300 meter. Bagaimanapun, promosi hanya ditawarkan kepada semua warga negara Malaysia dan bukan warga negara yang mempunyai permit atau pas bekerja yang sah di Malaysia. Syarat kemasukan pula bergantung kepada pematuhan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Kempen yang julung kali diadakan ini adalah alternatif yang memberi nafas baharu kepada industri pelancongan. Selain itu, ia juga dianjurkan sebagai tanda penghargaan kepada pengunjung yang berkunjung dan menyokong Menara Kuala Lumpur selama 24 tahun. Jadi inilah masanya untuk kita sama-sama jalankan tanggungjawab membantu dalam fasa pemulihan ekonomi negara dengan norma baharu. Nur Asrina Muhammad Noor, TV3. Sabah berharap untuk membuka semula pintu kepada pelancong antarabangsa menjelang 1 September depan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Christina Liu berkata ia bagaimanapun akan dilakukan dengan melihat kepada keadaan semasa pandemik COVID-19 selain nasihat daripada pihak berkaitan termasuk Kementerian Kesihatan. Beliau yang juga Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah berkata sekiranya dibenarkan, pihaknya akan memastikan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan dipatuhi selain selektif dalam pembukaan berkenaan.
Kerajaan Negeri Sabah telah membuka semula sektor pelancongannya secara berperingkat, antaranya dengan membenarkan operasi pasar malam, juga aktiviti mendaki di Gunung Kinabalu yang telah menarik kira-kira 2,000 pendaki sejak 16 Mei lalu. Mengulas mengenai pelancong dari China yang menyumbang kedatangan pelancong paling ramai ke Sabah sebelum sekatan akibat COVID-19, beliau berkata satu pertemuan akan diadakan bersama Konsul Jeneral China di Kota Kinabalu, Liang Chai, di minggu depan bagi membincangkan dengan lebih lanjut. Dari Januari hingga November lalu, Lembaga Pelancongan Sabah STB merekodkan lebih 3.7 juta kedatangan pelancong dengan kebanyakannya dari China. Besar impaknya. Pantas menampilkan proceeding ini secara dan kewangan maya. Berita dijari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Laporan antarabangsa Amerika Syarikat meraihkan Hari Kemerdekaan, iaitu lebih dikenali sebagai 4th of July, dalam suasana suram. Susulan peningkatan kes COVID-19, bantahan anti-perkauman dan ucapan bernada marah daripada Presiden Donald Trump. Pandemik itu memaksa penutupan pantai yang lazimnya dipenuhi pengunjung pada 4 Julai di seluruh California dan Los Angeles. Kedua-dua lokasi itu berdepan peningkatan kes COVID-19 yang membimbangkan sehingga memaksa Gubernur Los Angeles, Eric Garcetti, mengeluarkan amaran. Di seluruh negara, perarakan dibatalkan dan perjumpaan keluarga turut ditangguhkan kerana kebimbangan penularan wabak. Pantai Miami misalnya mengenakan perintah berkurung pada hujung minggu dan mewajibkan orang ramai menggunakan pelitup muka di tempat awam. Kematian akibat COVID-19 mencecah 130,000 kes di Amerika, iaitu 1/4 daripada jumlah kematian global. Ketika ini, negara itu mencatat sekitar 50,000 kes harian. Afrika Selatan merekodkan lebih 10,000 kes baru COVID-19 merekodkan dalam tempoh 24 jam yang disifatkan satu jumlah harian tertinggi di negara itu. Jumlah kes harian menunjukkan 10,853 kes COVID-19 yang baru disahkan menjadikan kumulatif kes sejak dikesan di negara itu pada Mac lalu kepada 187,977 kes. Negara itu turut merekodkan 3,026 kematian dengan 74 kematian baru dicatatkan. Pihak berkuasa kesihatan telah menjangkakan peningkatan kes akan berlaku selepas kerajaan melonggarkan perintah berkurung yang dikuatkuasakan sejak 27 Mac. Dengan ekonomi negara diunjurkan menyusut lebih 7% pada tahun ini, kesan penularan pandemik merupakan yang terburuk dalam tempoh 90 tahun. Pemimpin negara itu berusaha mencapai keseimbangan antara menyelamatkan nyawa dan ekonomi. Afrika Selatan yang paling maju dari segi ekonomi di Afrika kini mempunyai jumlah kes COVID-19 tertinggi di benua itu. Arab Saudi mencatatkan angka kematian harian tertinggi sejak kali pertama COVID-19 dilaporkan di negara itu 2 Mac lalu. 56 kematian dilaporkan dalam tempoh 24 jam. Turut diumumkan 4,128 kes positif dilaporkan dalam tempoh 24 jam. Daripada jumlah itu, Riyadh antara tertinggi dengan 360 kes, diikuti Dammam 315 kes, 217 di Huffaz dan 214 kes di Khatif. Bagaimanapun, jumlah kes sembuh terus meningkat kepada 143,256 orang selepas 2,642 pesakit sembuh. Sementara mangsa yang maut kini mencecah 1,858. Besar impaknya. Pantas menampilkan proceeding ini secara dan kewangan maya. Berita dijari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Kembali dalam segmen sukan, 5 perlawanan Liga Perdana Inggeris berlangsung semalam dan awal pagi tadi. Menyaksikan tumpuan pastinya terarah kepada 4 pasukan yang kini merebut tempat kesaingan Liga Juara-Juara Eropah musim hadapan. Leicester City, Chelsea dan Manchester United ceria apabila berjaya mengutip 3 mata penuh selepas menewaskan lawan masing-masing. Sementara Wolves tewas 0-2 kepada Arsenal. Biarpun perlawanan Norwich menentang Brighton terlebih dahulu berlangsung semalam, tumpuan utama bermula dengan pertembungan di antara Leicester City menentang Crystal Palace dan Manchester United melawan Bournemouth. Beraksi di gelanggang sendiri, Leicester City bimbingan Brendan Rodgers berjaya merakam kemenangan 3-0 ke atas Crystal Palace selepas mempamerkan kebangkitan pada babak kedua melalui jaringan Kelechi Iheanacho pada minit ke-49 dan 2 gol Jamie Vardy pada minit ke-77 dan minit-minit akhir permainan.
Berbeza dengan Manchester United di Old Trafford, Bournemouth terlebih dahulu membuka tirai jaringan melalui junior Stanislas pada minit ke-16. Namun anak buah Ole Gunnar Solskjaer bangkit dengan 3 gol melalui Mason Greenwood minit ke-29, Marcus Rashford minit ke-35 dan jaringan cantik Anthony Martial pada penghujung babak pertama. Sekalipun Bournemouth merapatkan kedudukan 3-2 hasil sepakan penalti Joshua King pada minit ke-49, Manchester United tetap tampil bertenaga, terutamanya melalui Greenwood yang sekali lagi mencetak nama selaku penjaring keempat pada minit ke-54, disusuli gol kelima Bruno Fernandes 5 minit kemudian. Tiada lagi gol selepas itu, Manchester United ceria mencatat kemenangan 5-2 ke atas Bournemouth. Dan kini semakin menghampiri slot automatik ke Liga Juara-Juara Eropah berbaki 5 lagi perlawanan. Di Stamford Bridge, Chelsea berjaya mengukuhkan kedudukan di tangga keempat selepas kembali menemui rentak kemenangan, kali ini menewaskan Watford 3-0. Selesa mendahului 2-0 pada babak pertama melalui jaringan Olivier Giroud dan sepakan penalti yang disempurnakan Willian, The Blues melengkapkan kemenangan besar 3 gol tanpa balas hasil sentuhan Ross Barkley pada masa kecederaan. Dalam pada itu, nasib tidak menyelubahi satu lagi pasukan tumpuan iaitu Wolves apabila tumpas 0-2 di tangan Arsenal. Gol-gol Arsenal terhasil pada kedua-dua babak melalui pemain muda berusia 18 tahun Bukayo Saka pada minit ke-43 dan Alexander Lacazette minit ke-86. Kekalahan terbaru ini masih meletakkan Wolves dalam pemburuan kelompok empat terbaik. Namun ia turut membuka peluang buat Arsenal untuk mengintai peluang sama ada layak ke Liga Juara-Juara Eropah. Bayern Munich menepati ramalan untuk muncul juara Piala Jerman selepas cemerlang menewaskan Bayer Leverkusen 4-2 di pentas final awal pagi tadi. Beraksi di Stadium Olympic Berlin, Bayern yang diletakkan selaku pasukan Piala Jerman buat kali ke-13. Buletin 1.30 berakhir di sini. Sekiranya anda mempunyai sebarang aduan, email kami ke news@tv3.com.my.